kelulusan menjadikan tiga kem induk projek laluan rel Pantai Timur ECRL sebagai pusat pemberian vaksin industri PPVIN mampu mempercepatkan program vaksinasi COVID-19 yang menyasarkan sektor pembinaan. Ketua Penyelaras PPVIN ECRL Cukai dan Dungun, Dr. Muhammad Fauzi Hassan berkata ia praktikal dan selamat tanpa mengganggu jadual pekerja. Program ini bermula daripada semalam, 16 April hingga 17 di Cukai, yang merangkumi 1,320 orang. Yang di Dungun di sini pun bermula daripada semalam, akan tamat hingga besok 16 hingga 18 ya, dan merangkumi 1,730 orang. Setakat ini penerimaan vaksinasi di sini berjalan sangat lancar, yang mana pekerjaannya tiada bantahan, tiada. Beberapa kedatangan dan pekerja ECRL turut berterima kasih atas inisiatif penganjuran program berkenaan. Dan kami juga menghargai Kementerian Kebangkitan Pengangkutan dan juga ECRL dalam menyediakan pusat pemeriksaan vaksin industri yang diadakan di ECRL Dungun Terengganu. Dengan adanya pusat pemeriksaan pemberian vaksin ini, kita dapat mempercepatkan proses suntikan kepada semua pekerja kita yang berjumlah dalam anggaran 6,500. Saya juga berterima kasih kepada pihak Kerajaan Malaysia dan juga kepada syarikat Malaysia Railing MRL dan juga China Communications Construction ECRL kerana mewujudkan dan menubuhkan pusat pemberian vaksin seperti ini. Sekurang-kurangnya kami tidak perlu menunggu dalam tempoh yang terlalu lama, dan rata-ratanya dalam kalangan pekerja ataupun kakitangan ECRL telah mendapat suntikan vaksin. Program imunisasi industri COVID-19 kerjasama awam swasta PIKAS diurus penuhnya Malaysia Rail Link Selia Berhad MRL dan ditanggung kontraktor utama ECRL, China Communications Construction CCC Sendirian Berhad. Sehingga kini, seramai 1,730 pekerja kem ECRL Dungun dan 1,320 pekerja kem Cukai telah menerima suntikan vaksin dos pertama.